Salam semua, hari ini saya nak tunjuk ajar cara untuk memuat turun dan gunakan aplikasi Zoom di telefon Bimbit anda. Dengan aplikasi Zoom, anda boleh menyertai kelas atau perjumpaan online. Mari kita bermula. Pertama sekali, cari aplikasi Play Store atau App Store di telefon anda. Play Store saya sudah di home screen, jadi tinggal picit sahaja. Apabila sudah sampai ke Play Store, anda perlu typekan nama aplikasi ke dalam kotak ini. Dan tekan butang magnifying glass untuk cari atau search aplikasi Zoom Cloud Meetings. Ada banyak aplikasi lain yang bernama Zoom, jadi pastikan anda pilih aplikasi yang tepat. Sudah jumpa Zoom Cloud Meetings? Tekan install dan tunggu selama 5 ke 10 minit. Pastikan phone anda ada cukup memori ya. Apabila butang install sudah tukar kepada butang open, maksudnya aplikasi ini sudah dimuat turunkan kepada phone anda. Jangan buka dari sini. Lebih baik jikalau kita tahu mana aplikasi ini disimpan dahulu. Kembali ke home screen anda dengan memicit butang home di phone masing-masing. Lain phone akan letakkan aplikasi baru di tempat lain. Kadang-kadang, aplikasi boleh dijumpa di home screen seperti di phone saya. Kadang-kadang, aplikasi di app drawer atau app list. Jangan risau, semua phone ada fungsi search. Anda hanya perlu searchkan sahaja dan tarik aplikasi tersebut ke home screen supaya senang cari nanti. Kalau anda masih tidak dapat jumpa aplikasi Zoom di phone anda boleh balik ke App Store anda dan masuk aplikasi Zoom dari situ. Picit Open. Bagi mereka yang ada Zoom di home screen, sila tekan dan buka aplikasi Zoom untuk langkah seterusnya. Ini muka surat atau page pertama Zoom jikalau anda baru muat turun aplikasinya. Anda boleh cipta akaun dengan memicit sign up atau terus sertai meeting tanpa akaun. Saya akan tunjuk cara tanpa membuat akaun. Untuk menyertai meeting Zoom, anda perlu link atau adres laman yang hos, guru atau ketua anda sudah hantarkan kepada anda. Jadi, sekarang kita boleh keluar dari Zoom dahulu. Kita perlu cari link yang telah dihantarkan. Kadang-kadang link dihantarkan ke grup chat. Kadang-kadang link dihantarkan kepada email anda. Itu terpulanglah kepada hos anda. Kalau tidak pasti, tanya hos anda. Asalkan link betul diberikan, anda boleh masuk meeting. Misalnya, hos saya sudah hantarkan maklumat meeting saya di grup chat. Untuk masuk meeting tersebut, anda perlu link meeting ID dan passcode. Tip: tuliskan meeting ID dan passcode di kertas atau di aplikasi nota anda dahulu. Sudah tulis atau ingat meeting ID dan passcode? Tekan link tersebut. Sekarang, Zoom akan minta meeting passcode dan nama anda. Passcode ya, bukan meeting ID. Jangan typekan maklumat salah. Meeting passcode saya adalah Demo 123. Nama saya Rumi. Di sini, Zoom nak anda cipta akaun. Anda hanya perlu tekan Not Now sahaja. Anda sekarang di waiting room.
Belum lagi dalam meeting. Hos anda akan masukkan anda dalam meeting tersebut sebentar lagi. Anda hanya perlu tunggu. Kadang-kadang hos anda sudah tukar setting meeting itu supaya tidak ada waiting room. Jadi orang boleh terus masuk meeting. Sekarang anda sudah dalam meeting. Butang yang paling penting di ruang bawah adalah Join Audio, Start Video, dan More. Butang Join Audio membolehkan anda cakap dengan orang lain dalam meeting tersebut. Kalau anda tak join audio, orang lain tak boleh dengar anda bercakap. Untuk join audio, tekan butang Join Audio dan selepas itu, Call over Internet. Zoom akan minta kebenaran untuk gunakan mikrofon anda. Tekan Allow. Butang Join Audio sekarang sudah jadi unmute. Mute bermakna bisu. Unmute bermakna tidak bisu. Kalau butangnya tunjuk unmute, ini bermakna orang lain tidak boleh dengar anda. Tekan butang itu lagi untuk unmutekan diri anda. Tekan lagi sekali untuk mutekan diri anda. Sebaik mungkin, jangan terus tekan Join Audio. Pastikan di sekeliling anda tidak ada bunyi kuat atau mengganggu. Jangan terus start video juga. Pastikan anda sudah bersedia dan di belakang anda tidak ada orang atau benda-benda yang tidak elok ditayangkan ke semua orang. Tip: duduk di tempat yang ada tembok tanpa cermin di belakang anda. Ulang langkah-langkah tadi untuk start video. Seperti tadi, anda boleh tunjukkan diri dengan memijit start video. Untuk hilangkan diri di skrin, tekan stop video. Semasa meeting atau kelas anda, kadang-kadang hos anda mahukan anda untuk taipkan jawapan daripada bercakap ramai-ramai. Anda perlu cari fungsi chat di Zoom. Untuk type dalam ruang chat, anda perlu ke butang More yang 3 bulat ini. Tekan butang chat. Typekan mesej anda di ruang tersedia. Anda juga boleh pilih siapa yang boleh nampak mesej anda. Lebih ramai orang dalam chat, lebih banyak pilihan yang akan ada di sini. Sudah habis type, anda boleh pijit close. Anda boleh kembali bila-bila masa sepanjang meeting ini. Kalau butang-butang anda hilang, tekan skrin anda untuk kembalikan butang-butang tersebut. Apabila meeting anda sudah selesai, jangan lupa tekan butang leave atau pergi. Kalau tidak, anda akan masih di dalam meeting tersebut. Untuk keluar dari meeting, tekan leave dan selepas itu, leave meeting. Itu saja. Senang kan? Sekarang anda cuba.